Begini, Tiana, masak-masak. Let's go. Kita ada mini chef. Hai. Hai kakak. Bye. Morning, Talita ni. Kesian dia. Okay, sini pegang. Jom. Nak mau? Okay, kakak makan jom. What's wrong, baby? Kenapa? Ada kenapa muka macam tu? Kakak, kakak ni pandai lah tolong masak. Tolong tengokkan ya. Boleh? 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 Okay, boleh.